ke. Hello, pingar. Saya sakan di kunder pingar. Nak semang video ni kita sekutu nak pengen nak sungar mai tak kena kawa video koramu. Anda ke siro ke cotor ke kalake ruan apa titi wu nak kan faldam cirang ini falibu bunga cikmu sah barang rapan apa tunga mu mainan di nari caksian khusus kuki misuknya falibu nak kan bazar cie. Ayah nara misukan mai tak kena mandiri salah burpok.